Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga selamat pagi kepada semua. Terdengar pun suara. Selamat pagi cikgu. Hai. Selamat pagi. Waalaikumsalam. Baik. Ha ai cikgu okey Waalaikumsalam, selamat pagi. Bagus. Okey jadi uh, pada pagi ini alhamdulillah kita dapat bersama lagi uh, dalam kelas sains kita untuk tahun 4. DLP dan juga non DLP atau DLP dan juga bukan kelas DLP. Jadi cikgu harap kamu boleh dengar suara cikgu. Uh, jadi sekarang ni kita ada lebih kurang uh, 14 orang. Uh, ah, Okey 15 orang tetapi masih lagi ada yang tak join gunakan ID D5 kan. Uh, macam uh, Akmar Ryan, uh, Wa'i, kemudian Ayuni Nabilah, Azazmi uh, Haikal, Anon. ada uh, juga Anon ni kan yang tidak diketahui identiti dia. Siapa Anon ya? Anon ni siapa? Cuba buka mic bagi tahu. Kemudian ada siapa lagi? Ah Syarul Iqwa. Syarul Iqwa ID dia lima yang orang tak boleh pakai ya. Ah, uh -uh, tak boleh. Tak tahu lah kenapa. Kan cikgu dah cik, kan, cikgu dah bagi tahu. Tanya cikgu, WhatsApp cikgu ataupun message cikgu. cikgu, cikgu akan ajar macam mana nak guna ataupun apa masalah kamu okay ah ha, lepas ni lepas ni uh, tunjuk kat cikgu jadi jadi macam mana ya okay. ha sebab ah uh, cikgu nak ambil kamu punya kehadiran bila kamu tak gunakan ID betul kamu jadi cikgu ah uh, ada cikgu tak tahu nama nampak anon dan left meeting dah uh, rajuk kot tapi uh, untuk kehadiran cikgu kena ambil nama kamu daripada sinilah daripada kamu punya apa daripada kamu punya nama penuh ni Kan? Ha, kalau kamu masuk gunakan ID delima tu, dia dah siap baca tulis nama penuh. Tapi tak apa, jangan risau. Ha, sebab nanti kalau kamu dah buka kamera, cikgu akan kenal lah kamu. Okay? Baik, jadi itu yang pertama. Jadi pada pagi ni kita akan teruskan lagi kelas kita. Eh, apa pula? Okay, kita akan teruskan lagi dengan kelas kita pada pagi ni. Uh, kepada anda semua, cikgu harap anda boleh bersedia. Baik, jadi pagi ni kita... Kita nak belajar, kita nak kita dah belajar minggu lepas tentang tajuk bahan. We have already learned about material, okay? Material, what is the sources of the material, sumber-sumber bahan, dan kemudian kita dah belajar apa dia kegunaan-kegunaan uh, bahan dan sebagainya. Jadi pada hari ini kita nak habiskan sedikit lagi tentang topik material ataupun bahan, dan kemudian kita akan teruskan dengan sedikit perbincangan latihan. Okey kita akan buat perbincangan tentang uh, dalam buku uh, rampaian topical activity kamu tu uh, muka surat uh, 40 berapa eh cikgu tak ingat nanti cikgu tunjuk dekat kamu so itu yang kita akan uh, bincangkan sama-sama. Ha maksudnya kamu dah buat soalan objektif tu kamu dah buat dan kemudian kita akan bincangkan soalan objektif tersebut dan kemudian kita akan sambung terus kepada soalan subjektif. Okay, so uh, minggu lepas, last week we had learned about the uh, properties of the material, ciri-ciri bahan. Ciri-ciri ha, bahan dia boleh apa? Siapa boleh bagi tahu cikgu, apakah ciri-ciri bahan yang telah kita belajar pada minggu lepas? Boleh dikit. Boleh apa? I kita semula. Ha, boleh dikita semula ada enam perkara yang kita dah belajar, enam ciri-ciri yang kita dah belajar pada minggu lepas. Siapa masih ingat? Tentang sifat bahan. Okey, boleh apa? Boleh diregangkan. Kemudian boleh menjadi konduktor elektrik dan juga boleh menjadi penebat. Dan kemudian boleh apa lagi? Boleh uh, timbul ataupun tenggelam. Haba, haba boleh mengalirkan haba ha ada maris boleh mengalirkan haba dan juga boleh menjadi konduktor elektrik ha lagi apa dia lagi boleh uh, apa apa membiarkan cahaya menembusi maksudnya lut cahaya dan juga lut sinar dan juga legap okey kemudian kita ada apa lagi uh, yang boleh mengalirkan haba dan kemudian boleh diregang itu ciri-ciri bahan yang kita dah belajar pada minggu lepas so ada 6 ciri bahan Ha, janganlah lupa. Ha, okay. Jadi pada minggu ini kita akan teruskan sedikit lagi iaitu bagaimana aplikasi ataupun apa yang kita aplikasikan bahan tersebut dalam kehidupan seharian kita. Okay, jadi cikgu tunjuk dulu buku teks kamu ya. Sekejap. Okey, baik. Okey, di sini dan cikgu tunjukkan di sini. Mana dia kau? Oh, Okey. So cikgu tunjuk sajalah bahasa Melayu tetapi kamu uh, yang bahasa Inggeris, cikgu akan translate lah untuk kamu ya. Eh. Kalau kamu ada perkataan ataupun ada perkara yang kamu tak faham, kamu boleh bagi tahu cikgu. Eh. Ni cikgu tunjuk bahasa Inggeris ke bahasa Melayu ni? Melayu. Ya. Yeah. Melayu. Ya. Buku teks tahun empat tahun ni. Okey. English. Ah, Okey. Baik. So cikgu akan tunjukkan yang ini. Okey. So ini yang kita akan uh, tengok pada hari ini iaitu berkenaan dengan uh, material. Sikit lagi kita nak habiskan. So ini adalah enam perkara yang kita dah lihat pada minggu lepas iaitu ciri-ciri ataupun sifat bahan itu sendiri. Okey. Baik, jadi hari ini kita nak tengok teruskan dengan aplikasi. Ha, aplikasi sifat bahan ataupun yang kita panggil sebagai application of the properties of material. Macam mana kita nak aplikasikan uh, sifat bahan yang kita belajar ni uh, dalam kehidupan seharian kita. Ha, contoh dia kata, wah cantiknya kereta mainan ini. Kita nak cipta kereta mainan sendiri tapi bagaimana? Jadi dia kata saya cadangkan guna bahan kitar semula. Jadi kita boleh gunakan pengetahuan tentang sifat bahan. Apa yang kita dah, apa dia pilih plastik sebab apa dia pilih kayu, sebab apa dia pilih bahan yang ber, yang berbentuk bulat dan sebagainya. Okey? Itu adalah sifat bahan boleh boleh membuat kita boleh membina uh, model ataupun uh, bahan baru daripada bahan-bahan uh, uh, sekitar kita. Okay, kenapa kita buat kereta kalau macam dia buat kereta ni, kereta mainan, dia buat daripada plastik. Kenapa? Supaya tak berat. So, supaya tak berat satu, kemudian apa lagi? Dia tak masuk air. Kalau dia buat kereta kereta mainan menggunakan kertas, apa akan jadi? kenai hancur koyak koyak hancur maksudnya dia boleh pakai koyak koyak ah ha. dia boleh pakai sekejap sahaja dia boleh main sehari dua sehari sekejap aja kemudian bila dah basah habis rosak tak boleh main dah okey tapi ke ya. ya lagi untung kalau buat macam tu orang asyik beli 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 je ah ha. bagus kamu ni uh, pemikiran kamu ni pemikiran orang bisnes bagus ah ha. sebab itulah kadang-kadang setiap apa yang kita buat kita beli ni Kadang-kadang bila kita beli dengan harga yang murah memang kurang kualiti. Tetapi orang saja nak uh, buat harga murah kurang kualiti sebab dia akan selalu membeli. Beli lagi beli. Walaupun harga dia RM2, kamu beli kat kedai RM2, uh, contohnya pensel lah. Pensel kedai RM2 dengan pensel, eh pensel murah sangat, mahal sangat RM2. Uh, contohnya bekas katalah, bekas tapu eh. Kamu beli kat kedai RM2 dengan kamu beli dekat kedai yang harga dia RM50. RM50 tahan lagi lama. Tapi kamu beli sekali, kamu boleh tahan 2 tahun, 3 tahun. Tapi kalau RM2, pakai sebulan rosak. Pakai sebulan pecah. Pakai 3 hari rosak. Jadi kamu beli, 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 beli. Jadi mereka akan lebih untung. Ha, ya, yeah, Syari Kuan. Kenapa apa, barang yang lagi murah, kualiti dia rendah. Tapi kalau mahal, kualiti dia tinggi. Okey. Ah, ini senang saja sebab bila kita menggunakan barang yang berkualiti rendah, jadi harganya lebih murah. Contoh. Okey, kamu nak buat kereta contohnya. Kereta tersebut kamu buat daripada besi biasa saja. Besi tu murah, besi tu cepat karat, besi tu senang dikemikkan. Jadi sebab dia murah, kualiti besi tu rendah. Jadi sebab tu harga dia boleh jual murah. Tapi kalau kamu beli kereta yang mahal ni, dia gunakan besi yang mahal. Dia guna besi yang tahan, tak berkarat, tak ada. Kalau kamu ketuk pun dia susah nak kemik. Ha, jadi sebab itulah harga dia mahal. Itu ha, tu beza dia. Sebab itu kadang-kadang kita beli kualiti, kita beli dengan harga. Sebab apa orang boleh jual harga murah? Sebab apa orang boleh jual harga mahal? Sebab kualiti. Kadang-kadang ha, kualiti. Tapi jangan kena tipu. Ada juga orang dia gunakan dia gunakan barang yang murah tapi dia jual harga mahal. Ha, jadi kamu kena tipu. Sebab tu kamu kena tengok betul-betul. Okay? Baik. Seterusnya, kita tengok tentang pemilihan jenis bahan untuk mereka cipta objek. Ha, yang ni cikgu cakap tadi, how do we choose the properties of materials to invent an object ataupun untuk mencipta objek. Bagaimana, apa bahan yang kita nak gunakan. Okay, for example, dalam ni dia kata dia nak mencipta periuk. Kenapa periuk dia buat daripada logam? Sebab apa? Kalau pakai plastik nanti apa tu cair? Okey, satu jawapan sebab pakai plastik memang takkan boleh masak lah. Dia cair lagi sebab apa? Tahan panas. Tahan panas? Bukan tahan, panas. tahan panas. Ha? Tak tahan panas. Bukan tak tahan panas. Besi atau pologam merupakan konduktor haba. Kan kita dah belajar atas tadi. Kita kata konduktor haba yang baik. Mana dia? Ah ha, ini eh konduktor haba, heat conductor. Ah ha, ni, konduktor haba yang baik. Jadi bila dia menjadi konduktor haba yang baik, dia senang dipanaskan. Jadi bolehlah kita masak. Kalau kita gunakan benda yang tak boleh panas, Okay, contohnya macam kayu contohnya, kita bakar kita panaskan kayu. Kayu ni dia uh, bukanlah pengalir haba yang baik, tapi kalau kamu bakar kayu tu lama-lama dia terbakarlah, Tapi macam senduk kayu kan, dia lambat nak panas. Jadi macam mana kita nak masak? betul tak? Ha, sebab tu dia buat daripada logam. Okay, number two. Kenapa? Why is cotton cloth best best used for wiping liquid? Kenapa kain? Ha, kain kapas paling sesuai digunakan untuk mengelap cecair yang tumpah. Sebab apa? Terak air. Ya, kebolehan dia untuk menyerap air yang paling tinggi. Yang ini kita dah belajar masa ah. tahun 3 uh, dan eh, tahun 1 uh, penyerapan. Okay? Awesome. Ah, ya. Ni kelas dah jam je berapa? Jam empat. Ah. Kenapa? Kenapa Santa kat kelas lima kristal? Hah? satu kelas lima kristal ke? Ya, saya dah masuk Astaga dah. Ini Allah ni Syafiq Allah. ni. Ya ke? Ah, tak apa, tak ya. apa, tak apa. Untuk tahun lima, cikgu dah bagi. Uh, cikgu dah bagi kerja kan? Silap pula. Ramai kan yang masuk? Tak apalah, kita buat uji kaji saja. Tak, saya seorang saya masuk. Ah, tak apa, cikgu silap pula. Okay, tak apa, tak apa. It's okay. Kamu masuk pun tak apa boleh ulang kaji kan. Silap lah. Sebab ah, cikgu dah bagi kerja yang lain dekat kamu sebenarnya. Eh mana dia? Cikgu bagi, cikgu bagi mana ada bagi link dekat kamu? Syafiq. Ada kat tahun 5. 5 kristal. Eh, 5 kristal cikgu masuk pasal heat. Mana dia cikgu kata uh, Google Meet? Itu cikgu kata Google Meet tu YouTube. Oh, link sebab ada dekat situ. Tak apa, tak apa. It's okay. Uh, tapi tak apalah. Kalau kamu nak buat kerja tu, boleh. Kalau kamu nak teruskan dalam ni pun, boleh. Tak ada masalah. Cuma ulang kaji saja, Okay. Baik. So, dalam tahun satu kita belajar tajuk, tajuk penyerapan. Okay, tajuk penyerapan tu iaitu tajuk yang mana bahan yang paling kuat, uh, paling banyak sekali meresap air. Kita buat eksperimen tahun 1 iaitu cikgu dah pernah buat eksperimen. Kalau kamu nak tengok eksperimen tu, kamu boleh tengok uh, video cikgu tahun 1. Okey, kita buat di antara kertas surat khabar, eh kertas A4 paper. Kita ada kain, kain kapas dan juga kita ada uh, apa lagi satu? Um, tisu paper. Uh, jadi kita buat eksperimen tu, kita tengok yang mana yang paling banyak menyerap air. Uh, dan ke, yang paling banyak terbukti adalah daripada kain. kain kapas macam ni, cotton cloth. sebab itulah kita gunakan cotton cloth untuk yang paling sesuai digunakan untuk mengelap cecair yang tumpah. Tak ada pula orang buat, bila tumpah je air, orang pakai kertas pergi lap. Ada. Tapi jarang-jarang orang buat lah. Okay, kalau dah tak ada kain, dah tak ada apa, dah tak ada mop, dah tak ada ni, kamu gunalah kertas. Boleh juga. Okay? Baik. Next. Ha, okay, ni contoh dia nak buat lampu terendap. Okay, lampu terendak ni uh, kita panggil sebagai lampu yang lamp shade ni. Maksudnya dia punya uh, lampu yang boleh uh, ada ada dia punya bahan dia untuk menjadikan uh, lampu tu sedikit malap. Ha, nampak? Sebab apa dia buat macam tu? Dia gunakan bahan tu untuk menjadikan cahaya dia kurang terang. Kalau dia letak-letak penutup dia tu mungkin cahaya tu akan jadi sangat terang. Jadi dia letakkan penutup atas tu untuk menjadikan dia lebih malap. Ha, selesa sikit kamu nak tidur. Okey, baik. So, do you have any question? Ada soalan tak tentang ah, ada soalan tak tentang a uh, topik material ni sebelum kita beralih kepada discussion tentang latihan yang kita nak buat ni. Ada soalan tak? Tak ada. Ha, ah, okey, baik. Cikgu nak uh, sebelum sebab kamu kata tak ada soalan, okey, cikgu nak cerita balik minggu lepas ada yang tanya Hasha, ini kelas tahun 4 tau. Tapi kalau kamu nak stay tak ada masalah. Tengok balik dalam arahan cikgu tu. Cikgu bukan suruh masuk Google Meet. Cikgu kata uh, boleh refer sahaja dia punya uh, apa ha, ni, uh, ni video tu. Dia orang banyak silap tu. Okay. Baik. Cikgu nak cerita balik minggu lepas pasal yang tanya. Siapa yang tanya pasal ulat sutera? Muayat ni Siapa yang tanya pasal ulat sutera minggu lepas? Buka, eh, minggu buka, minggu. buka, buka muka saya. Ah, ha, siapa yang tanya ulat sutera? Ah, ha, cikgu dah cerita minggu Cik lepas tentang oka. bagaimana ulat sutera tu boleh menghasilkan sutera kan? Ada yang tanya minggu lepas, ah ha, cikgu ulat sutera tu macam mana? Okey, cikgu dah carilah maklumat dia. Okey, ulat sutera ni dia adalah salah dia sama macam ulat beluncas biasa tu. Ah, ha, dia juga ulat uh, dia ulat sutera ni sebenarnya memang sejenis ulat beluncas. Okey, dia dia akan uh, kitaran hidup dia sama macam uh, ulat beluncas yang biasa tu yang dari ulat jadi kepompong lepas tu tidur malam apa? Cikgu tak ingatlah lagu tu. Siapa ingat lagu tu? Tak ingat? Lah kamu takkan tak pernah nyanyi lagu tu. Jadi ya, eh, cikgu cari mana ti, uh, dari ulat. Ah ha, jadi ulat jadi kepompong, kemudian Uh, nyak dalam kelonsong cukup cukup masa kelonsong, kelonsong pecah pom jadilah rama-rama yang indah ha okey jadi sama juga konsep dia ulat beluncas pun sama daripada ulat beluncas tu dia jadi kepompong kemudian tidur malam uh, tidurnya nyak jadi kelonsong dia akan jadi kelonsong kelonsong itulah yang sebenarnya adalah benang sutera ha jadi daripada benang sutera itulah orang ambil dan proses untuk menjadi benang sutera. Ah ha, okey siapa ni? Saya tahun 4 Harindra. Okey Harindra, welcome Harindra ya. Eh. Uh, tahun 4 kita sedang belajar tentang topik uh, 8 material ataupun bahan. Okey jadi Adam Haris ya Adam Haris. Ulat sutera tinggal kat mana? Okey ulat sutera ni dia sebenarnya tinggal dia dia tinggal dekat ah uh, dia, dia kamu nak kata tinggal tu tidaklah tinggal. tinggal. Dia tinggal. Kamu jangan, off mic sekejap uh, ada, ada hari. Okey, ulat sutera ni dia hidup macam ulat beluncas juga. Dia hidup dekat pokok-pokok sebab dia makan daun. Tetapi keistimewaan ataupun special dia ulat sutera ni adalah dia tak makan daun biasa. Dia makan daun pokok mulberry. Haa, daun pokok mulberry ni dan uh, di Malaysia kita tak ada uh, satu uh, pro, apa nama, tempat ternakan ulat sutera. Ada satu saja yang cikgu jumpa dekat Johor. Dia memang ternak ulat sutera tapi dia tak proses untuk menjadi ulat sutera sebab kos dia tinggi. Jadi di Malaysia kita tak ada tempat pemprosesan benang sutera. Uh, tetapi di negara luar macam Vietnam, China memang mereka ada uh, kilang ataupun tempat untuk memproses ulat sutera menjadi benang sutera. Ya muayat Kenapa kat sini tak ada tempat untuk proses ulat sutera? Okey, soalan yang bagus. Sebab cikgu dah carilah dalam dalam internet dan sebagainya. Cikgu jumpa ada satu tempat di Johor yang mana dia memang menternak ulat sutera. Okey, dia boleh sebab sebab apa diternak ulat sutera untuk tujuan agro pelancongan. Ha, agro pelancongannya sebab dia tanam pokok mulberry. Okey, pokok mulberry ni daun dia ulat sutera suka makan. Okay, so pokok mulberry ni dia tanam dia nak ambilkan buah mulberry tu je. Tapi disebabkan ulat sutera tu suka makan daun mulberry ni dia ternak. Okay, tetapi hanya untuk tujuan pelancongan. Sebab apa dia tak proses? Sebab dia kata kos untuk proses uh, ulat sutera, uh, benang sutera ni tinggi, mahal. Kos dia tinggi, ha, tak berbaloi. Jadi sebab tu dia tak proses menjadi benang sutera. Kita banyak import saja benang sutera tersebut. Okay? Boleh faham ya Muayyad? Ha, nanti cikgu boleh tu, uh, cikgu akan tunjukkan sedikit info lagi dalam dalam tele kelas tele uh, dalam grup Telegram kamu. Okey. Baik, itu tentang ulat sutra. Okey, jadi kita akan teruskan dengan perbincangan. Okey, cikgu nak teruskan dengan perbincangan tentang topik yang kita nak belajar pada uh, kita nak discuss pada hari ini, latihan yang kamu dah buat. Sekejap ya? Okey, latihan dengan kamu. Okey, buka buku rampaian uh, topical Science kamu. Okey, jap ya. Yeah. Okey, this one. Ah, okey. Baik, jap. Cikgu besarkan sikit. Okey, so kita akan bincangkan soalan. Cikgu tengok uh, ramai lagi tak hantar kan dalam Google Classroom. Betul tak? Dah. Ah, ha, yang anda hantar tu bagus tak? No. Ha, kejap, cikgu tengok ya. Kita tengok siapa lagi yang tak hantar. Ya, ha, cikgu tunjuk. Saya dah jap. hantar. Ya, cikgu dia tak kata kamu. Cikgu kata ramai. Saya dah hantar. Sekejap, cikgu tengok satu satu ya. Okey, kita tengok empat zamrud. Eh, ini bukannya akaun cikgu. Okey kita tengok siapa yang belum hantar lagi. Empat Zamrud. Okey, satu belian. Empat Zamrud. Siapa masuk tu? Aminah Ismail. Siapa dia? Aminah Ismail. Okey, sign 11 Ogos hari tu. Okey, dah ada berapa orang yang hantar kita tengok ya. Okay, ada tujuh orang. Ha, tujuh orang yang dah hantar. Ha, ni Asazmi belum, Denny Syakim belum, Adam Haris belum, Hafiz Zikri belum, Nurul Batrisha belum, Bella belum, Maisarah belum. Betul tak? Betul kan? Ha, apa, nanti hantar sahaja dalam Google Classroom tersebut. Okey? Baik. So, kita nak teruskan dengan perbincangan atau persoalan kita pada hari ini tentang uh, bahan. okay add to existing not cancel okay baik jadi ada uh, 12 tak silap cikgu ada 12 uh, soalan objektif jadi kita akan rotate ha, kita akan bagi giliran cikgu nak kamu baca i just want you to read the question and then you answer okey ba uh, kamu baca soalan tersebut dan kemudian kamu jawab mengikut jawapan yang betul bersedia Cikgu akan tengok kamu punya senarai nama dekat sini. Jadi cikgu panggil kalau kamu guna nama mak atau ayah kamu ataupun nama lain, ah ha, kamu menyahut ya. Okay, the first one. Yang pertama, Adam Haris. Okay, silakan Adam Haris. Number one. Sekejap, ya, Bahan berikut yang manakah digunakan Untuk membuat objek-objek di atas Okey untuk membuat objek Yang pertama pemadam Yang kedua tayar Apakah bahan yang digunakan Getah Getah very good Okey betul Okey yang kedua Number two Alia Faizah Antara berikut yang manakah ialah sifat bahan yang digunakan untuk membuat baju hujan? Okey. D tidak menyerap air. Okey, very good. Tidak menyerap air. Jadi kamu yang lain, tolong semak jawapan kamu betul ke tak betul. Kalau salah, kamu boleh padam dan juga kamu tuliskan jawapan yang betul. Okey. Is uh, number three. Uh, Aminah Ismail. Siapa ya Aminah Ismail? Tak ada pula Aminah Ismail. Tak ada. Okey. Aminah Ismail tak ada. Kita teruskan. Amirah Yahya. Siapa Amirah Yahya? Tak ada juga. Okey. Tak ada juga. Kita teruskan. Asazmi Haikal. Nombor 3. Nombor 3. Asazmi. Bajar 2 menunjukkan dua objek. Antara objek berikut yang manakah dibuat daripada bahan yang sama dengan objek di atas? Okey. Jarum. Apa dia? B. Jarum. Okey, bahannya adalah apa dia? Logam. Okey, so jarum. Bagus. Number four. Uh, Ayuni Nabilah. P. Apa yang P? Ayuni Nabilah ni siapa ya? Adam-Adam. Adam apa? Khalid. Adam? Halik. Adam Halik. Okey, baik. So baca sikit soalan itu, bahagian yang manakah? Ada lutsina. Adalah lutsina. Which part of which part of the spectacle is transparent? Yang mana? A. A, jawapan dia iaitu P. Yang ini cermin dia adalah lutsina. Kalau S ni apa dia? Bahan apa? Legap. Ah, bahan legap. That is uh, opaque objek iaitu bahan legap yang tidak boleh menembusi cahaya tidak boleh menembusi baik nombor lima ha, soalan ni panjang sikit nombor lima cinta kasih Riana silakan Raja empat menunjukkan penyiasatan sebatang kunci diletakkan di belakang cube ice. Okey, sebatang kunci diletakkan di belakang Q Ice, okay. Ada cube ice, ada kunci, okay. So, Ap, apakah sifat bahan yang tunjukkan pada cube ice di atas? Okay. Apakah sifat bahan uh, cube ice tersebut? Ia adalah bahan uh, apa? Bahan luk cahaya. Luk cahaya. Kenapa kamu kata luk cahaya? Cinta kasih Kerana kenapa kamu kata Lut cahaya Tengok balik gambar tu, kenapa Tak apa, cakap je, jangan risau Cikgu tak marah Kita bincang, nama pun discussion kan Okay, siapa nak bantu Okey, sila Muayyad. Okey, Adam Haris. Muayyad. Apa? Tajampa menunjukkan satu penyiasatan sebatang kunci diletakkan okay. di belakang kiub ais. Oh, Muayyad, Muayyad, cikgu kata cikgu tak tak, tak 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 apa? Itu kita dah baca, tapi kenapa? Betul tak jawapan dia lub cahaya? Salah. Okey, kalau salah apa jawapan kamu? Bahan legap. Bahan legap. Okey, dia tanya ada sifat bahan yang ditunjukkan pada cube ice. Ha ni cube ice. Jadi kalau kita tengok pada cube ice ni, dia letak kunci di belakang dan kita masih boleh nampak kunci tersebut. Okey, tetapi tidak berapa jelas. Jadi sebenarnya betul jawapan tadi iaitu lut cahaya. Cuma bila cikgu tanya kenapa jawab lut cahaya, jawapannya adalah kerana kita tidak kita nampak kunci kita tidak nampak kunci sepenuhnya. Nah, itu jawapannya. Okay? Ha, itu jawapan dia. Okey, maksudnya kita boleh nampak kunci tetapi tidak sepenuhnya, tidak begitu jelas. Jadi itu sebab kita katakan bahan ini merupakan bahan lut cahaya. Ha, boleh? Okey, ya? bagus. Thank you, cinta kasih. Okey, seterusnya Danish Hakim, number 6 ataupun nombor 6. Danish Hakim ada? Tak ada, okay. Danis hakim tak ada. Uh, Isma Arisa, okay. Isma Arisa. Isma kelas DLP kan? Ah, yeah. ha, kena baca bahasa Inggeris. Which of the following? Which of the following object has the shape? Shape of material as the spring? Apa dia? Hah? Yeah. Ha? Apa jawapan kamu? What is your answer? Ha? Huh? Berus gigi? Okay, dia kata antara objek berikut yang manakah? Okay, which of the following ha object has the same property? Sifat yang sama of material as the spring. Spring ni apa kebolehan dia? Siapa boleh bagi tahu cikgu? Apa kebolehan ataupun apa sifat boleh Boleh diregangkan. Spring? Ya, yeah, boleh diregangkan. Okay, jadi apa yang sama dengan spring adalah sebenarnya D, adalah gelang getah. Ya, yeah, di, gelang getah. band. Okey, ataupun gelang getah. Sifat dia sama iaitu ia boleh diregangkan. Ah, ha, Okey, baik. Very good. Tak apa. Okey, betul kan uh, Ismail Okey, number seven, Nombor tujuh. Um, Zainul Zaman Azhari. Ha, ini siapa ya? Ha, apa nama kamu? Tak clear. Apa dia? Tak berapa jelas. Okey, tak apa. Kamu Zainul Zaman, Zainul Zaman Zahri, kamu tuliskan jawapan kamu di ruangan chat tu. Okey, cikgu bacakan soalan dia. Dia kata, diagram 5 shows a block of ice. Menunjukkan se sebongkah ice. Antara bahan berikut yang manakah boleh digunakan untuk menyimpan ais untuk tempoh masa yang lebih lama? Okey, jadi apa jawapan kamu? Zainul Zaman. Mana? B. Ha? B. B, P dan juga S iaitu habuk kayu dan juga logam. Yang boleh digunakan untuk menyimpan ais dengan lebih lama. Okey, logam sebenarnya dia adalah konduktor haba. Jadi logam ni kalau kamu simpan ais dalam logam, kalau kita biarkan di tengah panas, dia akan menyerap haba dan kemudian ais akan cair dengan cepat. Jadi tak sesuai untuk air. Jadi kita akan gunakan bahan yang tidak boleh menjadi konduktor haba yang baik iaitu kita gunakan iaitu apa dia? Siapa ada jawapan dia? A, P dan R. Ya, kita akan gunakan habuk kayu dan juga polistirena ataupun polistrin. Okay, kerana ia bukanlah konduktor haba yang baik jadi kalau kena tengah kita letak tengah panas pun dia tak menyerap panas dengan bagus kemudian kalau kita letak tempat yang sejuk pun sama juga okey sama juga macam kayu kayu juga bukan merupakan konduktor haba yang baik ha jadi sebab tu kita boleh menyimpan ais dalam jangka masa yang lama very good okey nombor 8 seterusnya siapakah nama yang bertuah muayyad Raja Enam menunjukkan sebuah susu dibalut dengan bahan X untuk mengekalkan kepanasannya. Okey. Apakah bahan X? Okey, apakah di kepingan bahan besi? Apa dia? D. D kepingan besi. Okey, dia kata dengan bahan X untuk mengekalkan kepanasannya. Kenapa kamu kata kepingan besi? Sebab besi menyerap haba. Okey, besi menyerap haba tetapi dia kata dia letak bahan tu dan untuk botol susu tapi dia tak kata pun dia letak dekat tengah panas apa ataupun dia kata dia letak dengan api dan sebagainya. Ha, jadi dia nak dia cuma nak kekalkan kepanasan sahaja. Ha, dia tak nak bagi kepanasan tu terkeluar. Ha, jadi kalau kita gunakan kepingan besi, kalau kita letak di tepi aircon ataupun letak tepi kipas, besi tersebut akan menyerap cua, uh, apa uh, apa nama uh, sejuk tu dan kemudian dia akan menyejukkan terus botol susu. Jadi kita akan letak apa? Siapa ada jawapan lain? Kapas. Ya. Okey, kita akan letak kapas ataupun cotton wool ataupun biasanya kita letak kain kan. Kalau kalau kamu tengok mak kamu bila buat susu, bila dia nak sim, dia, dia nak apa? Dia nak bawa ke mana-mana nak kekalkan kepanasan dia letak, dia balut dengan kain lampin tu kan. Ha, balut dengan kain lampin tu tak bagi supaya haba tu tak terkeluar. Ha, okay. Baik, number nine ataupun nombor sembilan. Seterusnya, Muhammad Adam Haris Terida. Okay, Muhammad Afifuddin. Apakah jenis bahan yang digunakan untuk membuat X dan Y? Okay, X tu apa dia? Bahan semula jadi natural ya yeah, okey x tu apa dia x tu adalah meja ataupun meja kita panggil nampak macam meja kayu dan kemudian y adalah payung jadi kamu kata apa jawapan dia x tu apa dia apakah bahan yang digunakan apa dia bahan semula jadi okay. Iaitu... bahan semula jadi iaitu natural material for example wood kayu bahan semula jadi dan kemudian y kita gunakan apa Bahan buatan manusia. Bahan buatan manusia. Very good. Jadi jawapan dia adalah A. Okay. Baik. Seterusnya. Nombor sepuluh. Muhammad Akmal Ryan. Ada tak? Akmal. Okay. Dragon seek show a bottle right. of milk is wrapped with material eggs to keep it hot. Uh, Akmaraya, number 10, akmarayan Number 10. The following yes. objects are made of man-made materials except... Okay. All of the objects are made... from a man-made material except what? Hmm. Mana? Hmm. Selain daripada bahan buatan manusia, apa dia? Uh, leather shoes. Leather shoes. Okay. Ataupun kasut kulit. Dia berbuat daripada kulit binatang biasanya. Okay. So itu adalah bahan yang Bukan man-made material. Lain-lain plastik, payung, baju hujan semua dibuat daripada bahan buatan manusia. Very good. Okay, number 11. Uh, Firas Fitri. Rajah lapan menunjukkan satu spring ditarik. Aktiviti di atas menunjukkan bahawa spring boleh diregang. B. Okay, bagus. Ini soalan senang iaitu boleh diregangkan. Bila dia tengok, dia tarik, maksudnya spring tersebut boleh diregangkan. Okey, kalau kamu tengok bahan yang lain, contoh macam pensel ke, macam kayu ke, dia tidak boleh diregangkan. Dan nombor dua belas, soalan objektif yang terakhir, Hafiz Zikri. Ada tak Hafiz Zikri? Tak ada. Okey, Bella Emilda ras muka cikgu. Sharifah menggunakan bahan K untuk mengelap air yang tertumpah di atas meja. Apakah sifat bahan K? C menyerap air. Okey, sifat bahan K. Dia guna untuk me, me, apa? mengelap air yang tertumpah di atas meja. Jadi dia gunakan apakah sifat dia adalah menyerap air. Okey, very good. Menyerap air. Okey, jadi uh, Selesai soalan objektif kita, sekarang kita nak tengok kepada soalan subjektif. Okey, ha yang ini kamu belum buat jadi kita akan buat sama-sama, kita akan bincang dan kita akan buat sama-sama. Okey, seterusnya Nurul Aimi. Okey, tengok daripada gambar rajah tu dan kemudian cuba jawab. Aimi, are you there? Ada kat situ tak Aimi? Tak ada. Okey, tak apa. Kita teruskan. Syarul Ikwan. Ada tak? Tak ada juga. Okey. Wa'i. Ya. Ha, ada. Okey. Teruskan. Baca soalan. Uh, selepas beberapa minit. Eh hey, cerita dah dulu Rajah 1 tu apa Rajah 1 menunjukkan satu penyiasatan Yang dijalankan oleh Jeffrey Dua batang rod yang diperbuat daripada bahan berlainan Direndam dalam sebuah buka yang berisi air panas Okay so dia ada satu metal rod ataupun rod logam Kemudian dia ada satu lagi rod kayu. Kemudian dia ada air panas. Okey, jadi apa soalan dia? Uh, selepas beberapa minit, apakah pemerhatian yang didapati apabila rod logam dan rod kayu disentuh dengan tangan? Okey, apa yang akan berlaku pada rod logam? Kalau kita um, dengan tangan. berasa panas. Okey, untuk rod logam kita akan berasa panas. Okey. Dan kemudian kalau dengan kayu, rot kayu apa akan jadi? Hmm, tidak berasa panas. Okey. Tidak panas. Ataupun tidak berasa panas. Okey. Yang lain kamu boleh tengok. Kita dah bincang ni. Kamu boleh terus tuliskan jawapan dia kalau sempat. Kalau tak sempat, kamu tengok sahaja rakaman kelas ini kemudian. Okey. Baik. Dapatlah dua markah. Okey. Very good. Okey. Seterusnya kita akan ulang balik daripada atas. Okey. Adam Haris. B. Adam ada tak? Tak ada. Okey. Terus. Al ah, ada. Okey. Ada. Ada. pasti sama ada rot. Okey konduktor um, atau penebat. Okey. Okey, rod logam adalah konduktor ataupun penebat. Ha? Huh? Tak dengar suara Adam? Ada yang nak tolong? Rod logam konduktor. Okey, Haris, Haris dia tulis. Mic dia mungkin tak ni. Okay. Dia kata rot logam adalah penebat ke Haris? Adam Haris? Rot logam. Tuliskan. Apa dia? Okay. Adam Haris kata rot logam adalah penebat. Rot kayu. Rot kayu apa dia? Adam? Rot kayu tidak. Maksudnya rot kayu apa? Konduktor. Ah, ha, tu kuat buat suara kamu. Ah, ha, maksudnya rod kayu konduktor, kamu kata rod logam adalah penebat. Betul Adam? Oh Adam, betul ya? Okey, jadi sebenarnya rod logam bukanlah penebat. Kalau rod logam adalah penebat, dia tidak boleh mengalirkan haba. Jadi dia takkan berasa panas. Jadi jawapan yang betul adalah rod logam adalah konduktor. Manakala rod kayu adalah penebat. Okey, jadi betulkan jawapan kamu, okey. Ha sebab rod kayu ni dia tidak boleh mengalirkan haba. Jadi sebab tu dia tak berasa panas. Ha jadi dia merupakan penebat. Kalau kata konduktor ni dia boleh mengalirkan haba. Jadi sebab itu dia rasa panas bila kita masukkan dalam Air panas. Okey jadi betulkan jawapan kamu ya. Siapa yang salah tu boleh betulkan. Okey padam ke dan sebagainya. Okey baik kita teruskan dengan soalan kedua. Uh, kita jemput uh, Alia Faizah. Soalan 2 menunjukkan satu penyiasatan yang dijalankan oleh Latifah. Tiga jenis bahan X, Y dan Z masing-masing diletakkan di hadapan sebuah gambar. Okey. Terangkan maksud setiap jenis bahan berikut. Okey. Hai bahan lutsinar, bahan X. Bukan, dia kata terangkan maksud. Apakah maksud bahan lutsinar? Apakah maksud bahan lut cahaya? Apakah maksud bahan legap? Yang ini kita boleh dapatkan jawapan dalam buku teks kamu. Jadi bahan lut sinar apa dia uh, Alia? Nampak jelas. Ah, ha, bahan bukan nampak jelas, bahan yang membenarkan uh, bahan kamu tuliskan situ bahan yang membenarkan semua cahaya menembusi, semua cahaya Menembusi Okey, haa, waalaikumsalam Lina Kalisha, okey Waalaikumsalam, welcome Lina Kalisha, ya Okey, boleh cuba jawab, ya Dekat ruangan komen, okey, baik Itu adalah bahan lutsina Seterusnya, bahan lut cahaya Apa dia? Bahan yang membenarkan Sebahagian cahaya menembusi Okey, yang ini adalah Sebahagian Cahaya menembusi bahan lut cahaya. Manakala yang seterusnya bahan legap? Tidak membenarkan cahaya menembusi. Okey, tidak membenarkan cahaya menembusi. Ha, Okey, baik. Jadi itu adalah. Okey, bagus. Zina Kalisha, bahan yang membenarkan semua cahaya menembusi. Itu adalah bahan lutsina. Okey. Kalau bahan lut cahaya membenarkan sebahagian cahaya manakala bahan legap adalah tidak membenarkan cahaya menembusi bagus very good okey seterusnya soalan B cikgu nak minta Aminah Ismail dah ada ke belum Tak ada lagi Amirah Yahya ada ke belum Tak ada lagi Asazmi Haikal Okey. Okay. nombor Bercualan B. Teruskan. Berdasarkan Raja 2, isikan tempat kosong dengan menulis bahan X, X. bahan y. y atau bahan Z. Okey, yang mana satu? Kalau bahan lutsinar, bahan apa? Bahan Y. Okey, bahan Y. Oops. Bahan lut cahaya. Okey, kita tengok. Bahan, bahan Z. Z. Mana dia bahan Y? Nampak, bahan Y. Dia boleh nampak gambar katak tu semua jadi ia adalah bahan lutsinar kemudian bahan lut cahaya yang mana bahan Z. Okey, bahan Z sebab dia hanya nampak sedikit sahaja dan kemudian bahan yang legap yang mana bahan X. Bahan X, langsung tak nampak. Ha ah, okey, bahan X. Okey, langsung tak nampak. Okey, jadi nyatakan pemboleh ubah. Seterusnya, um, Ayuni Nabilah. Ada tak? Ayuni Nabilah ada? Tak ada. Okey, kalau tak ada, Cinta Kasih. Nyatakan pemboleh ubah yang bergerak balas. Okey, bahan Y, bahan Z, bahan X. Okey, betul. Lina Kalisha, good. Bahan Y, Z dan juga X. Okey, very good. Okey, seterusnya. Uh, nyatakan pemboleh ubah bergerak balas Apakah pemboleh ubah yang bergerak balas Tak ada tadi uh, Cinta kasih pun tak ada Danish Hakim ada tak Tak ada juga Okay Isma Arisa. What is the responding variable in this investigation Apakah pemboleh ubah yang bergerak balas Kalau kita buat eksperimen Apa dia pemboleh ubah dia Tak ada juga Okay Zainul Zaman Tak ada juga muayyad. Oh, semua tak berani nak jawab ni. Tak apa, jangan takut. Kalau salah uh, kita boleh betulkan. Okey. Ya. Yep. Hmm. Dia nak tengok apa? Dalam eksperimen ni dia nak perhatikan apa? Dia nak tengok apa? Maksudnya apa pemboleh ubah yang dia nak perhatikan? Yang bergerak balas dalam eksperimen ini. Sekejap cikgu. Ha, nah, tak apa, tak apa, tak apa. Silakan. Kalau ada siapa-siapa yang lain, kalau kamu kalau kamu rasa nak cuba, siapa nak cuba? Wa'a angkat tangan tu. Okey, silakan Wa'a. Keupayaan cahaya menembusi bahan. Okey, dia kata keupayaan cahaya untuk menembusi bahan. Okey, bagus. Maksudnya yang kita nak tengok daripada tiga-tiga bahan yang kita buat tu kita nak perhatikan bagaimana keupayaan cahaya untuk menembusi bahan. Jadi sebab tu kita buat eksperimen tersebut. Hmm. Jadi jawapan dia adalah keupayaan cahaya untuk menembusi bahan. Okey, bagaimana cahaya boleh menembusi bahan tersebut? Jadi sebab itu dia buat tiga bahan, yang pertama bahan lutsinar, bahan legap dan juga bahan lut cahaya. Jadi ni nak tengok antara tiga ni tiga ni adalah pemboleh ubah yang dimanipulasi iaitu jenis bahan jenis bahan lut sinar, jenis bahan lut cahaya dan jenis bahan legap. Jadi yang bergerak balas adalah keupayaan cahaya untuk menembusi bahan tersebut. Bagus. Okey. Dan last sekali, soalan ketiga. Okey, kita teruskan dengan Muhammad Adam Haris dah. Afifuddin. Afifuddin ada, ada? Tak ada. Okey, ada. Apakah yang dimaksudkan dengan konduktor haba dan penebat haba? Okey, konduktor haba dan juga penebat haba. Apakah yang dimaksudkan dengan konduktor haba? Bahan yang boleh mengalirkan haba. Okey, bahan yang boleh mengalirkan haba. Konduktor haba adalah bahan yang boleh mengalirkan haba. Okey bagus. Apakah maksud penebat haba, Akmal Ryan. What is the meaning by heat insulator? Kemarin ada tak ada. Okey, Firas Fitri, bahan yang boleh mengalirkan haba. Okey bagus, Lina Kalisha. Okey, bahan yang boleh mengalirkan haba adalah kita panggil sebagai konduktor haba. Manakala kalau heat insulator kita panggil sebagai apa dia? Bahan yang tidak boleh mengalirkan haba. Okey, very good. Bahan yang tidak boleh mengalirkan haba. Senang sahaja. Bahan yang tidak boleh mengalir kan haba. Okey, itu adalah heat insulator. Okey, heat conductor, heat insulator. Baik. Berikan dua contoh penebat haba. Apa dia? Uh, Hafiz Zikri, ada tak? Okey, bahan yang tidak boleh mengalirkan haba. Betul. Okey, ada tak? Hafiz Zikri, silakan. Give two examples of Heat insulator, dua contoh bahan yang tidak boleh mengalirkan haba ataupun sebagai penebat haba. Ya, Adam Haris. Plastik. Plastik. Plastik tidak boleh mengalirkan haba. Okey, boleh terima lagi? Tapi plastik ini kalau kena haba dia dia hancur terus. Okey, uh, a Waid. Habuk kayu. Okey. Habuk kayu pemadam Bagus, habuk kayu, pemadam lagi Apa lagi? Batu. Batu. Eh, batu, batu boleh. Batu boleh tetapi dia kurang baik. Dia boleh mengalirkan haba. Kamu nak tengok tak orang masak atas batu? Dalam video kau tengok YouTube dekat penang, dia. Pernah, pernah, ha, pernah, pernah, kan? ha, pernah. Jadi dia boleh mengalirkan haba. Polistrin. Tadi kita dah tengok dalam soalan kat objektif tadi iaitu polistirena. Ha, pemadam dan juga butang plastik. Kertas. Okay, betul. Butang kertas. plastik pun boleh dikira. Okey, dia Cikgu bukan kertas. pengalir haba. Apa dia? Kertas. Kertas. Ha, Okey. Dia bukannya pengalir haba yang baik. Okey, dia tidak boleh mengalirkan haba lagi dia kata butang plastik butang plastik ni kalau bahan plastik dia memang tidak boleh mengalirkan haba cuma kalau dia terkena haba ni dia boleh cair ha tu plastik keburukan plastik okey lagi daun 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 tidak boleh mengalirkan haba hmm, boleh juga tapi kalau daun kering dia boleh terbakar okey ha, lagi itu ya. Okey, habuk kayu, pemadam, polistrin. Okey, itu adalah contoh-contoh bahan penebat haba. Jadi sebab itu kalau bila ada benda yang panas, kita gunakan benda-benda tersebut untuk memegang ataupun menyentuh objek yang panas. Sebagai contoh macam pemadam. Ha, kalau kamu guna pemadam, kalau kamu boleh lipat pemadam tu, ha, kamu bolehlah pegang tudung periuk besi yang panas tu. Ha. penyedut minuman. Ha, okay penyedut minuman pun ha, okey sama dia tak dia tak apa dia tak menyerap haba sebab tu kita boleh minum air yang agak panas dengan penyedut minuman okey baik soalan ketiga rajah 3 menunjukkan dua jenis objek okey dia ada kasut getah dan kemudian ada uh, frying pan ataupun kuali baik jadi soalan dia kenapa bahagian-bahagian tertentu objek dia perbuat daripada bahan yang dinyatakan macam kasut kasut ni Bahagian tapak ni diperbuat daripada getah. Kemudian dalam uh, uh, Kuali quali ni dia buat daripada plastik. Kenapa? Okey, getah kenapa dia buat daripada uh, kasut kasut kenapa dia buat tapak tu daripada getah? Sebab apa? Halis kalau halis. pakai besi, kalau pakai besi nanti berat. Kalau pakai besi dia jadi berat. Uh, tak ada masalah pun. Okey, sebab Kana apa? Saya... Ha? Okey, sebab getah merupakan bahan yang kalis air. Jadi sebab itu dia buat daripada getah, kalis air dan juga kenyal. Ha. Sebab kalau dibuat daripada besi tapak tu akan jadi keras kasut eh, kaki kita akan sakit. Okey, kau bayangkan kalau kita dibuat daripada besi kita kita pakai kasut tu kaki kita akan boleh cedera. Ha, Kau bayang kamu nak berlari jogging tu kamu pakai kasut yang pembuat daripada besi. Apa rasa dia? Mesti confirm sakit kaki kamu. Jadi sebab itu dia buat daripada getah. Macam mana pula dengan pemegang kuali? Kenapa hujung dia dibuat daripada plastik? Kalau pakai logam nanti apa tangan kita melecur? Ya, yeah, okey. Kerana besi merupakan konduktor haba. Jadi kalau kata dia buat guna besi, nanti bila kita pegang, dia akan automatik tangan kita melecur. Jadi sebab tu dia buat daripada plastik. Supaya haba tersebut tidak disalurkan kepada plastik, bahan yang dibuat daripada plastik. Jadi bolehlah kita pegang dan kita goyang-goyangkan. Kita nak buat omelet kan, kita goyang cum-cum-cum-cum-cum -tum -tum kan. Ha okey. Jadi, uh, apa, kita boleh gunakan uh, uh, plastik untuk menjadi pemegang uh, kuali ataupun frying pan. Okey, kerana dia adalah penebat haba. It is a, dia adalah kerana ia adalah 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 penebat haba. Okey, baik. Okey, dan yang terakhir, berikan satu sifat sepunya antara logam dan juga plastik. Sifat sepunya ni maksudnya sifat yang sama. Apa yang sama antara logam dan juga plastik? Apa yang sama? Kalis air. Kalis air, logam dan juga plastik. Okey, kalis air, betul. Lagi Lagi apa lagi? Keras. Senang untuk dipegang. Senang ha. untuk dipegang. Senang untuk dipegang. Bolehlah. Tapi itu bukan sifat bahan. Itu dia punya uh, apa ciri-ciri dia. Senang untuk dipegang. Tapi uh, dia punya sifat bahan dia adalah yang pertama kalis air. Yang kedua keras. Uh, dia keras dan juga yang ketiga adalah dia kuat. kuat. Haa ah, kuat. Besi ni kuat. Kalau kita buat bahan daripada besi dia kuat. Tengok kuali kamu tu bakarlah banyak-banyak kali pun. Dia tak ada pun uh, jadi kecut ke dan sebagainya. Kamu nak hentak dia, kamu nak kemikkan dia pun susah. Sama juga macam plastik. Kalau bahan plastik tu contoh kamu beli kerusi plastik. Kamu campaklah macam mana pun dia tetap uh, susah nak patah. Betul tak? Okey? Baik. Jadi... Eh uh, setakat ini ada soalan tak daripada kamu? Ha kita dah habis buat tiga soalan ni jadi cikgu nak soalan-soalan ini kamu hantar uh, kamu ambil gambar dan juga kamu hantar dalam Google Classroom. Uh, sebab ini cikgu akan nilai kamu untuk PBD ya. Okey, ada soalan tak? Ha, kepada yang anda yang menonton, uh, kalau ada soalan anda boleh tanya dalam ruangan komen uh, di bawah sama ada menonton atau YouTube. Ha? Tak, tak ada. Okey. Okay. Okey, cikgu nak tanya, semua faham ke apa yang kita nak belajar tentang bahan ni? Faham. Faham. Faham tak? Faham. Faham. Okey. Ha. Okey, baik. Jadi sebelum okey, sebelum kita habis, cikgu nak siapa yang gunakan nama yang bukan nama Delima ni, kamu tuliskan nama penuh dan juga kelas kamu di bahagian komen. Jadi bahagian chat tu. Tuliskan nama penuh kamu. Sebab cikgu nak ambil kehadiran. Nanti cikgu tak kenal siapa ni ya. Uh, Okey. Boleh ya. Yang menggunakan uh, ID yang bukan ID MOE. Sila tuliskan dalam ruangan chat di bawah. Okey. Jadi sebelum kita habis untuk hari ini. Uh, cikgu nak ambil gambar dulu. Uh, baru nampak Sufiyah Imanina rupanya. Uh, Okey. Baik. So sebelum habis kita nak ambil gambar dulu cikgu nak kamu buka kamera kamu ah ha, yang mana yang menonton di uh, apa YouTube ataupun Facebook ha, jika anda ada soalan anda boleh tanyakan dalam komen sebelum kita tamatkan sesi pada hari ini okey semua buka kamera cikgu nak ambil gambar dulu ha, kita pasang lagu sikit uh, okey baru nampak Adam Haris Muayat Fudin. Lagi siapa? Oh, Ayuni Nabilah ni Adam Halik ya. Ah, ha, Ayuni nama kamu ya. Yeah. Okey, lagi. Okey, cepat. Ah, ha, Hafiz Zikri ada adik pro. Siapa adik pro ni? Tuliskan nama kamu. Ah, ha, Syarul ada. Muhammad Hafiz. Hafiz apa? Muhammad? Muhammad Hafiz ha, Ah, ha, tuliskan nama kamu dalam ruangan chat kat bawah tu ya. Tuliskan nama penuh dan juga kelas untuk cikgu ambil kehadiran kamu hari ni. Okey, baik. Okey, buka kamera semua. Akmal Ryan, Adeni Chakim, Amira, Zainul Zaman. Okey, satu. Alia Faiza, buka satu. Cikgu nak ambil gambar. Dua, tiga. Okey, oh baru buka kejap ya. Eh? Sekali lagi. Satu, dua, tunjuk good. Satu, dua, tiga. Alright. nah adik pro Afif Azizan. Pada balik lagu. Ha, okay. Nurul Ain. Ha, okay, jap Cikgu nak ambil kamu punya nama betul kamu. Sebab nanti cikgu tak, cikgu nak tandakan kehadiran kamu, cikgu dah tak tahu dah. Amirah Yahya ni Nurul Ain. Muhammad Ali. Okay. Syarul Ikhwan tak apa. Okay. Lagi? Siapa lagi? Ah ha, yang cikgu tak ni. Zainul Zaman tadi, Sufiyah Imanina. Okay. Amirah Yahya ni. Amirah Yahya lah. Nurul Ain ni. Ya. Eh. Okey Aminah Ismail. Mana Aminah Ismail? Ha, tuliskan nama penuh kamu ya. Okey baik. Jadi sekian sahaja. Cukup setakat itu untuk minggu ini. Jadi insyaAllah kita minggu depan kita akan kembali lagi dalam kelas yang seterusnya. Uh, kelas secara online. Jadi kepada anda semua yang menonton di YouTube dan juga Facebook. Jika anda nak dapatkan lah pelbagai lagi info. Untuk kelas-kelas kita selepas ini anda boleh masuk ke link telegram yang telah saya pin kan, cikgu pin kan tadi iaitu t.me telegram t.me slash science Okey boleh masuk dalam tu ya eh. cikgu masukkan sekali lagi http t.me slash science Okey dalam tu akan ada info. Bila lagi kelas yang seterusnya akan dijalankan. Biasanya untuk hari Isnin kita akan ada kelas tahun 3 dan tahun 1, hari Rabu kelas tahun 5, 7.30 pagi dan juga hari Jumaat kelas tahun Sains tahun 4. Jadi insyaAllah kita akan bertemu lagi untuk episod seterusnya pada minggu hadapan. Jadi kalau tak ada apa soalan, Okey, cikgu ucapkan selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga selamat. Assalamualaikum. Bye-bye. Okey. Bye-bye. Okey, bye-bye. Alright. Ada Fahrin dah habis dah kelas. Okey, terima kasih sama-sama Lina Kalisha. Nanti insya-Allah untuk minggu depan boleh join lagi, okey.